murid-murid. Assalamualaikum dan salam sejahtera cikgu ucapkan. Apa khabar murid-murid? Cikgu harap murid-murid sihat dan ceria pada hari ini. Saya Cikgu Aini dari Sekolah Kebangsaan Bukit Rimau. Mari kita belajar tata bahasa bersama dengan cikgu. Baiklah murid-murid, sudahkah murid-murid bersedia untuk pembelajaran kita pada hari ini? Kalau murid semua sudah bersedia, apa kata murid-murid perhatikan seketika gambar ini? Baiklah murid-murid, cikgu pasti kamu telah melihat gambar tersebut. Bolehkah murid-murid nyatakan di manakah situasi ini biasanya boleh dilihat? Ya, tepat sekali. Situasi begini biasanya kita dapat lihat di taman rekreasi. Dapatkah murid-murid sebutkan apa yang ada di dalam gambar tersebut? Ya, di dalam gambar itu ada benda, haiwan, manusia, tempat dan juga tumbuh-tumbuhan. Ya, murid-murid, daripada gambar yang telah cikgu paparkan sebentar tadi, dapatkah murid-murid meneka apakah tajuk yang akan kita pelajari pada hari ini? Pada hari ini, cikgu akan menerangkan tentang penggunaan golongan kata, iaitu kata nama am yang berada di sekeliling kita. Topik ini merupakan salah satu daripada aspek tata bahasa yang perlu murid-murid kuasai dan fahami. Cikgu yakin semua murid telah pun bersedia untuk memulakan sesi pembelajaran dan mendengar serta memberikan perhatian tentang tajuk yang akan kita pelajari pada hari ini. Ingat murid-murid, jika perlu, kamu boleh menyediakan sebuah buku nota kecil untuk kamu membuat catatan, kerana dengan adanya catatan, murid akan dapat membuat rujukan di kemudian hari. Pada akhir pembelajaran, Cikgu Aini berharap murid-murid dapat menyebut dan mengenal pasti kata nama am dengan betul. Yang kedua, murid dapat senaraikan kata nama am mengikut kumpulan. Dan yang ketiga, murid dapat membina 5 ayat dengan menggunakan kata nama am dengan betul. Sebelum kita memulakan sesi pembelajaran pada hari ini dengan lebih terperinci, apa kata kita fahami dan kenali terlebih dahulu apa yang dimaksudkan dengan kata nama am? Tahukah murid-murid apa itu kata nama am? Murid-murid perlu mengetahui apakah yang dimaksudkan dengan kata nama am. Kata nama am ialah perkataan yang merujuk kepada benda, perkara atau konsep yang umum sifatnya. Kata nama am ini juga digunakan bagi menerangkan sesuatu benda, orang, tempat, jawatan atau pangkat. Kata nama am ini dapat dibahagikan kepada 5 kumpulan, iaitu kumpulan yang pertama ialah benda. Bagi kumpulan yang kedua pula ialah tempat.
Kumpulan yang ketiga, haiwan. Kumpulan kata nama am yang keempat pula ialah manusia. Dan kumpulan yang terakhir iaitu yang kelima ialah tumbuh-tumbuhan. Dengan kata lain, perkataan kata nama am digunakan bagi menyebut sesuatu perkara secara am atau umum. Harus diingat murid-murid, kata nama am perlu ditulis dengan huruf kecil kecuali pada permulaan setiap ayat. Baiklah murid-murid, cikgu harap murid-murid faham dengan konsep yang dikatakan tentang kata nama am. Seterusnya, jom kita lihat lima kumpulan kata nama am yang cikgu telah sebutkan di awal tadi beserta contoh. Kumpulan yang pertama ialah kata nama am bagi benda. Kata nama am bagi benda seperti jam, buku, pen, kereta, kerusi, beg dan sebagainya. Bolehkah murid-murid faham kata nama am bagi benda? Baiklah, seterusnya kita lihat pula contoh kata nama am bagi tempat. Contoh kata nama am bagi tempat ialah seperti hospital, sungai, sekolah, balai bomba, surau, pasar raya dan banyak lagi. Mari kita lihat pula contoh kata nama am bagi kumpulan haiwan. Contoh kata nama am bagi haiwan ialah seperti kucing, arnab, burung, gajah, ikan, kura-kura. Baiklah murid-murid, apa kata kita lihat pula kata nama am bagi kumpulan manusia atau orang. Kata nama am bagi kumpulan ini ialah seperti murid, guru, ibu, ayah, polis, nelayan dan lain-lain. Setakat ini, dapatkah murid-murid mengikuti apa yang cikgu telah terangkan? Bagus murid-murid, kamu memang terbaik. Kita sambung pula dengan melihat contoh kata nama am bagi tumbuh-tumbuhan. Tahukah murid-murid apa itu tumbuh-tumbuhan? Tumbuh-tumbuhan merupakan salah satu benda hidup. Ya, sebagai contoh, tumbuh-tumbuhan ialah seperti bunga mawar, bunga raya, cili, pokok pisang, apple, durian dan banyak lagi. Ha, banyak bukan kata nama am yang berada di sekeliling kita? Boleh dikatakan semua yang berada di sekeliling kita ini ialah kata nama am. Baiklah murid-murid, Cikgu Aini pasti kamu semua sudah memahami lima kumpulan kata nama am yang Cikgu telah terangkan sebentar tadi. Sekarang, apa kata kita uji tahap kefahaman kamu tentang kata nama am? Bolehkah murid-murid mengelaskan kata nama am mengikut setiap kumpulan yang telah cikgu terangkan sebentar tadi? Jom kita uji. Di
sini terdapat 10 perkataan kata nama am. Mari kita baca perkataan tersebut satu persatu. Kata nama am yang pertama ialah guru. Yang kedua ialah durian. Yang ketiga pula ialah kura-kura. Yang keempat ialah sungai. Perkataan yang kelima ialah jam. Yang keenam, kereta. Yang ketujuh pula ialah sekolah. Perkataan bagi kata nama am yang kelapan ialah gajah. Yang kesembilan ialah bunga raya. Dan yang terakhir sekali iaitu yang kesepuluh ialah nelayan. Baiklah murid-murid, Cikgu Aini akan memberikan kamu sedikit masa untuk kamu melengkapkan aktiviti tersebut. Murid-murid perlu mengelaskan perkataan tersebut mengikut 5 kumpulan yang telah kita pelajari sebentar tadi. 5 kumpulan tersebut ialah benda, haiwan, tempat, manusia atau orang dan tumbuh-tumbuhan. Baiklah murid-murid, apa kata kita semak jawapan yang telah kamu buat sebentar tadi bersama-sama cikgu? Jom kita semak. Yang pertama ialah kata nama am bagi kumpulan benda, iaitu jam dan juga kereta. Baiklah, bagi kumpulan kata nama am haiwan pula, perkataan yang berada di bawah kumpulan ini ialah kura-kura dan gajah. Di bawah kumpulan manusia pula, perkataannya ialah guru dan nelayan. Seterusnya, kata nama am bagi kumpulan tempat pula ialah sungai dan sekolah. Bagi kumpulan yang terakhir iaitu tumbuh-tumbuhan pula, perkataan yang ada di bawahnya ialah durian dan bunga raya. Wah, tahniah murid-murid kerana kamu dapat mengelaskan kata nama am mengikut kumpulan dengan betul. Bagi murid-murid yang ada kesalahan dalam mengelaskan kata nama am tersebut, jangan berputus asa. Kita akan cuba lagi untuk latihan pengukuhan yang lain. Baiklah murid-murid, apa kata kita cuba pula untuk menjawab soalan yang berikutnya untuk melihat tahap kefahaman murid-murid dalam mengenal pasti kata nama am. Baiklah, jom kita perhatikan soalan-soalannya. Arahannya ialah pilih kata nama am yang betul. Mari kita baca satu persatu. Yang pertama, Cikgu Ali, guru. Yang kedua, basikal, proton wajah. Yang ketiga, bunga mawar, rosa. Yang keempat, si tombok, kucing.
kelima, Museum Negara, Hospital. Seterusnya, perkataan yang keenam ialah P. Ramli, pelakon. Yang ketujuh ialah telefon, telekom. Yang kelapan, Puan Julia, ibu. Yang kesembilan, sungai, Sungai Buloh. Dan perkataan terakhir yang kesepuluh ialah Pak Belang, harimau. Baiklah murid-murid, di antara perkataan di atas, yang mana satu ialah kata nama am? Jom kita lihat bersama-sama jawapan yang tepat. Soalan yang pertama, di antara guru dan Cikgu Ali, yang mana kata nama am? Ya murid-murid, jawapan kamu tepat sekali. Jawapannya ialah guru. Guru ialah kata nama am bagi kumpulan manusia. Seterusnya, kita lihat pula soalan yang kedua, iaitu basikal dan proton wajar. Ya, jawapannya ialah basikal. Bagus murid-murid, kamu memang bijak. Soalan yang ketiga, di antara bunga mawar dan rosa, yang mana satu kata nama am? Yang mana ya? Wah, betul murid-murid. Jawapannya ialah bunga mawar. Bunga mawar ialah kata nama am. Rosa pula ialah nama saintifik bagi bunga mawar. Kita lihat pula soalan yang seterusnya. Baiklah. Soalan yang seterusnya ialah di antara si tumpuk dan kucing, perkataan yang mana ialah kata nama am? Betul. Kucing ialah kata nama am. Manakala si tumpuk ialah nama panggilan untuk kucing. Wah, nampaknya murid-murid boleh mengenal pasti yang mana satu ialah kata nama am. Jom murid-murid, kita lihat soalan yang seterusnya. Di antara Museum Negara dan Hospital, yang mana agaknya kata nama am? Kata nama am ialah hospital. Hospital ialah kata nama am bagi kumpulan tempat. P. Ramli dan pelakon. Yang manakah kata nama am bagi manusia? Ya, jawapan kamu tepat murid-murid. Jawapannya ialah pelakon. Kita lihat soalan yang seterusnya. Di antara perkataan telefon dan telekom, mana satu ialah kata nama am? Betul murid-murid. Telefon ialah kata nama am bagi kumpulan benda. Baiklah, soalan yang berikutnya iaitu Puan Julia dan ibu. Di antara dua perkataan ini, yang mana satu kata nama am bagi kumpulan manusia? Bagus, jawapan kamu tepat. Ibu ialah kata nama am bagi kumpulan manusia. Di antara perkataan sungai dan Sungai Buloh, jawapan bagi soalan tersebut ialah sungai. Sungai ialah kata nama am bagi kumpulan tempat. Kita
Kita teruskan pula dengan soalan yang terakhir, iaitu di antara perkataan Pak Belang dan harimau. Ya, harimau merupakan kata nama am bagi kumpulan haiwan. Pak Belang pula adalah nama gelaran untuk harimau. Syabas murid-murid, kamu berjaya mengenal pasti kata nama am dengan tepat. Cikgu berasa bangga dengan kamu semua. Murid-murid, jika ada di antara jawapan kamu yang salah, tidak mengapa. Jangan kamu bersedih. Kamu boleh tingkatkan lagi usaha dengan mengulang kaji semula nota kata nama am yang cikgu terangkan di awal pembelajaran tadi. Murid-murid, mari kita cuba bina ayat menggunakan kata nama am yang berikut. Perkataan tersebut ialah kereta, kura-kura, nelayan, sungai dan durian. Baiklah murid-murid, contoh ayat bagi kata nama am yang pertama ialah kereta. Ayatnya berbunyi, kereta ayah berwarna biru. Cikgu ulang sekali lagi, kereta ayah berwarna biru. Perkataan kereta ialah kata nama am yang tergolong dalam kumpulan benda. Seterusnya, kita cuba pula untuk bina ayat bagi perkataan kura-kura. Kura-kura bergerak sangat perlahan. Cikgu ulang sekali lagi. Kura-kura bergerak sangat perlahan. Perkataan kura-kura berada dalam kumpulan kata nama am haiwan. Baiklah, ayat yang seterusnya kita bina daripada perkataan nelayan. Tahukah kamu apa itu nelayan? Nelayan ialah pekerjaan seseorang yang mencari pendapatan dengan menangkap ikan atau hidupan laut. Mari kita cuba. Ayat yang boleh kita bina menggunakan perkataan nelayan ialah nelayan itu menangkap ikan menggunakan jala di laut. Nelayan itu menangkap ikan menggunakan jala di laut. Wah, bagus murid-murid. Kamu sudah mahir dalam membina ayat. Mari kita cuba untuk membina ayat menggunakan perkataan sungai pula. Sungai ialah kata nama am bagi kumpulan tempat. Apakah ayat yang boleh kita bina menggunakan perkataan ini? Jom kita bina ayat yang bersesuaian dengan perkataan tersebut. Ayatnya berbunyi begini. Air sungai itu sangat jernih. Baiklah, apa kata kita bina ayat menggunakan kata nama am dalam kumpulan tumbuh-tumbuhan iaitu durian. Isi buah durian rasa manis. Oh, ya murid-murid. Tahukah kamu apakah itu durian? Ya, durian ialah sejenis buah tropikal yang amat terkenal di negara kita. Buah durian juga dikenali sebagai raja buah kerana aromanya kuat dan rasanya yang sangat lazat.
Adakah murid-murid faham penggunaan kata nama am dalam membina ayat yang cikgu telah terangkan sebentar tadi? Murid-murid faham dan tahu untuk mengelaskan kata nama am mengikut kumpulannya. Cikgu juga berharap murid-murid boleh membina ayat yang mudah menggunakan kata nama am tersebut. Baiklah murid-murid, sebelum kita mengakhiri sesi pembelajaran kita pada hari ini, apa kata kita impas dan sebut kembali perkataan kata nama am mengikut lima kumpulan yang telah kita pelajari pada hari ini. Jom kita lihat. Kata nama am yang pertama ialah kumpulan benda, iaitu seperti jam, kereta. Manakala bagi kumpulan haiwan pula, contoh kata nama amnya ialah ikan, kucing. Untuk kumpulan manusia pula, contoh kata nama amnya ialah polis, ibu. Seterusnya, kita lihat bagi kumpulan tempat pula. Contoh perkataan ialah seperti sungai, masjid. Dan yang terakhir, bagi kumpulan tumbuh-tumbuhan, contoh kata nama bagi kumpulan ini ialah durian, bunga mawar. Syabas murid-murid, kamu telah berjaya mengenal pasti dan menyebut kata nama am dengan betul mengikut kumpulannya. Sebagai rumusan kepada pelajaran kita hari ini, cikgu dapati kamu semua telah pun dapat memahami dengan jelas dan tahu untuk menggunakan kata nama am dengan betul. Cikgu percaya selepas ini murid-murid dapat menjawab soalan yang berkaitan dengan kata nama am tanpa ragu-ragu. Baiklah murid sekalian, berakhirlah sesi pembelajaran kita pada hari ini. Semoga kamu semua sentiasa bersemangat untuk belajar. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum.